Oh, apa pengikam nih, Gresik bujur, lapar kah? Merajuk si Din. Tutup rumahnya. Video-video, Pak. Aku lah mau sampai menangkap kan nih. Tangkap. Kelawasan nih. Tangkap masukkan nih. Jangan, kena tamunya anu trauma. Tangkap gini, kelawasan am. Tangkap gini. Take foto. Okay. Hey, go. Satu lagi. Okay, dah. Dam, masukkan am. Jangan am, dah. It's not dangerous, this. No. It's good for food. It's good for food. Papa. Good. Do you like? Yeah. Okay. How about you? Well, it's okay. No. It's not okay.